Baik, kita mulakan surah Asy-Syu'ara ayat 136. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu, telah berkata mereka, Sawa'un, sama sahaja. Sama sahaja. Alaina, ke atas kami. Awa'azta. Sama ada. Wa'azta, telah engkau nasihatkan. Lam, atau tidak. Takun adalah engkau. Minal wa'izin, daripada orang-orang yang menasihati. Baik, ya. Semula kepada cerita ini ialah cerita mengenai Nabi Hud, ya. Dan ya, Nabi Hud berdakwah, ya, kepada kaumnya yang telah berbangga-bangga dengan kemajuan membuat mahligai-mahligai dan juga ia membuat apa-apa yang dikatakan sebagai simbol kemegahan seperti patung-patung besar dan lain-lain. Jadi ya, mereka ini ya didatangi oleh Nabi Hud. Jadi tugas Nabi Hud untuk memberitahu mereka tentang keesaan Allah Ta'ala dan supaya takutkan kepada azab Allah. Kata mereka apa? Qalu, telah berkata mereka, Sawa'un alaina, sama sahaja atas kami. Awa'azta am lam takum minal wa'izin, sama ada engkau telah nasihatkan atau tidak adalah engkau daripada orang-orang yang menasihati. Kalau kita bahasakan, ya, wahai Hud, kami macam ni ya. Engkau nasihatkan ke, tak nasihatkan ke, kami tetap macam ni. Tak payahlah engkau nak nasihat kami, membazir je. Jadi kalau kita bahasakan, macam itulah dia, ya, perangai kaum Nabi Hud, ya. Baik, sambung lagi. Inna, tiada. Haza, ini. Illa, melainkan. Khuluku, akhlak. Bracket, perangai. Al-awwalin, orang-orang yang dahulu. Wa ma nahnu, dan tiada kami, bimu'azzabin, orang-orang yang diazab. Fakazzabuhu, maka telah mendustakan mereka akannya. Ini ayat yang ke-139, ya. Maka telah mendustakan mereka akannya. Wa ahlakna, lalu telah kami binasakan akan mereka. Lalu telah kami binasakan akan mereka.
Inna, bahwasanya, fi zalika, pada itu, la ayah, sungguh satu tanda. Wa ma kana, dan tiada adalah ia, aktsaruhum, kebanyakan mereka, mukminin, orang-orang yang beriman. Ayat 140 surah Asy-Syu'ara. Wa inna, dan bahwasanya, Rabbaka, Tuhan engkau, lahuwa, sungguh ia, Al-Aziz, yang maha gagah, Ar-Rahim, lagi maha penyayang. Baik, simak semula ayat 137. Inna haza illa khuluqul awwalin. Tiada ini melainkan akhlak atau perangai orang-orang yang dahulu. Jadi, ini masih kata-kata kaum Nabi Hud yang mengatakan bahawa apa yang dikatakan oleh Nabi Nuh Hud ini adalah macam perangai orang dulu-dulu. Ya, kami tak akan takut dengan ancaman engkau itu. Itulah maksud ayat ini. Wa ma nanu bimu'azzabin, dan tiada kami orang-orang yang diazab. Mana kami, ya, tidak akan diazab. Ya, sebab ya, Nabi Hud, ya, menerangkan tentang azab Allah. Ya, sudahlah Nabi Hud. Sudahlah Hud. Ya. Kami tidak akan diazab. Janganlah nak, ya, mempertakutkan kami. Fakazzabuhu, maka telah mendustakan mereka akannya. Ya, mereka mengingkari adanya hari kebangkitan, sebagaimana yang dinyatakan oleh Nabi Hud. Ya, mereka dustakan dia. Apa akhirnya? Fa'ahlaknahum, maka telah kami binasakan akan mereka. Mereka mendustakan adanya hari kebangkitan. Ya, maka atau lalu Allah binasakan mereka. Didatangkan di dunia dengan angin. Angin yang membinasakan mereka. Ya. Jadi, ya, angin ini adalah tentera Allah. Termasuk juga dengan, ya, air pun tentera Allah. Ya. Jadi, ya, Allah datangkan tentera. Macam Ababil dulu. Ya, Allah datangkan tentera berupa burung-burung. Ya. Dan begitu juga, ya, di antara mereka, ya, mati dengan azab, ya, angin yang amat kencang yang tidak boleh menghidupkan. Inilah yang terkena kepada kaum Nabi Hud. Inna fi zalika la ayah, bahwasanya pada itu sungguh jadi satu tanda. Maknanya kisah Nabi Hud atau kaum Nabi Nuh ini jadi satu bukti Allah binasakan mereka. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, dan tiada adalah ia kebanyakan mereka orang-orang yang beriman. Kebanyakan kaum Nabi Hud tidak beriman kepada Rasulnya. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, dan ya, bahawasanya Tuhan engkau sungguh dia maha gagah lagi maha penyayang. Itulah sifat Allah Ta'ala. Gagah, tak ada siapa boleh mengalahkan. Ya, kasih sayangnya kepada mereka yang mau kembali kepadanya, yang mau bertaubat kepadanya. Ya. Itulah kasih sayang Allah Ta'ala. Sebab, ya, kesempatan yang ada hanya sekali di dunia. Kalau tak kembali kepada Allah,
Ya, artinya dia telah melepaskan peluang yang sedia ada. Baik ya, untuk latihan-latihan, saya cuba terangkan perkataan-perkataan ini, ya, sama ada ia termasuk fi'il ataupun isim, sebagaimana yang kita pelajari ada 14, ya. Ada 14 daripada madi sampailah kepada madi ma'ruf sampailah kepada mudhari' majhul. Ya, jadi tengok kedudukan, ya. Kalau tak sesuai dengan wazan yang kita belajar, cuba tengok pada makna. Ia termasuk dalam yang 14 ni yang mana, ya. Baik, kita ambil semula pada ayat 136. Ya, ambil semula ayat 136. Baik ya, mana yang jawab silakan buka mic ya. Sekarang ni saya sebut qalu. Pada perkataan qalu termasuk apa ni? Ya, kalau dalam segi makna pun mungkin dah dapat tahu. Ya. Madi. Ya, madi ada dua, kena jelaskan. Ma'ruf ke majhul? Ya, madi ma'ruf. Okey. Wa'azta. Wa'azta. Depan dia tu. Ya, sama juga madi ma'ruf, ya. Wa'izin. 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 Dia timbangan dia, ingat atas bawah, wa'i, fa'i, ja, kafi, apa dia? Kafirun, jailun, isim fa'il, ya. Isim fa'il, ya, wa'izun. Ini jamak, ini jamak. Wa'izina ni jamak, ya. Ada yang. Jadi kalau ramai, orang-orang yang. Ya. Kalau satu saja yang menasihati, dia wa'izun saja. Tak ada yanun tu. Ya. Okey, kita teruskan lagi ayat 137. Ya. Hulukun. Di sini huluk. Termasuk apa? 137. Huluku. Dia asalnya hulukon. Hulukon. Agak-agak termasuk apa? Ja'lan, nasron, julusan, masdar, ya. Masdar. Okey, ayat 138 muazzabin. Kalau tak faham, tengok dalam segi makna. 138. Muazzabin. Tengok. Dekat lagi. Sikit lagi. Isim maf'ul. Sebab ada di. Sebab ada di. Ada di, ya. Sebab itu orang-orang yang diazab, kan. Tapi ni bukan yang 3 huruf. Kalau 3 huruf, dia punya isim maf'ulnya berbunyi maf'ulun. Ya, ini lebih daripada 3 huruf, ya. Okey, sambung lagi. Kazzabu. Termasuk apa? Kazzabu. Fi'il madi. Terangkan madi apa? Madi ma'ruf. Okey. Ahlakna.
Ahlakna. Madi ma'ruf juga. Ayat ni juga, ayat 139, aksaru. Aksaru, termasuk apa? Tengok makna. Isim tafdil. Apa dia? Tafdil. Lebih banyak. Ataupun kebanyakan. Mukminin. Termasuk apa? Mukminin. Ada orang-orang. Isim fa'il. Isim fa'il. Isim fa'il. Ya. Isim fa'il. Okey. Sampai situ. Kemudian kita sambung lagi ayat 141. 141 sambung. Kazzabat. Telah mendustakan ia. Telah mendustakan ia. Samudu oleh Samud. Mursalin akan orang-orang yang diutus. Ingatlah di waktu. Qala telah berkata ia. Lahum kepada mereka. Akhuhum saudara mereka. Salihun soleh. Ala adakah tidak? Tatakun kamu takut. Ini sesungguhnya aku. Lakum bagi kamu. Rasulun seorang rasul. Amin yang kepercayaan. Ayat 144. Fattaku. Maka takutlah olehmu. Allah akan Allah. Wa ati'uni. Dan taatlah olehmu kepadaku. Wama dan tidak. As'alukum. Aku minta kepada kamu. Aku minta kepada kamu. Alaihi atasnya. Min ajrin daripada upah. In ajriya. Tiada upahku. Illa melainkan. Ala atas. Rabbi Tuhan.
Al-alamin, sekalian alam. Baik, saya masuk mula. Cerita Nabi Hud diakhiri dengan ayat 140. Jadi dalam surah Asy-Syu'ara ni kita akan jumpa kalimah yang sama dengan ayat 140 ini. Berulang-ulang. Seolah-olahnya dalam satu cerita, penutupnya, Inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Ya? Jadi bila sampai ayat tu, masuklah cerita lain. Ya? Ini cerita iaitu Samud. Ya? Kaum Samud. Nabinya Soleh. Kazzabat Samudul mursalin. Telah mendustakan ia oleh Samud akan orang-orang yang diutus. Mana kaum Samud ini? Ia mendustakan rasul-rasul. Idh qala lahum ahuhum. Ingatlah di waktu telah berkata ia kepada mereka oleh saudara mereka Saleh. Saleh ni saudara mereka. Ya, kaum mereka. Jadi didatangi oleh Saleh sebagai utusan Allah. Kata Nabi Saleh, ala tattakun, adakah tidak kamu takut? Adakah kamu tidak takut? Tidak takutkan Allah. Jadi kenapa kita tak terjemah takwa? Ya, sebab yang didakwah itu belum lagi mukmin. Yang didakwah itu masih kafir lagi. Jadi perkataan tatakun sesuai dengan makna takut. Tapi kalau dah beriman, dengan makna takwa. Ya. Kata Nabi Saleh, Innilakum rasulun amin. Sesungguhnya aku bagi kamu seorang rasul yang kepercayaan. Atau kita bahasakan, ya, percayalah kepadaku. Ya, aku adalah seorang rasul. Fattaqullaha wa ati'uni. Maka takutlah olehmu akan Allah dan taatlah olehmu kepadaku. Mana taati Allah dan ikutlah aku. Aku akan tunjuki jalan kebenaran. Ya, yang aku adalah utusan Allah. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin. Dan tiada aku minta kepada kamu atasnya daripada upah. Aku tidak minta upah sesen pun daripada kamu. Jadi, ya begitulah. Rasul ataupun ya pendakwah, ya berdakwah kepada orang yang bukan Islam, kita tidak boleh meminta apa-apa pun daripadanya. Kalau kita meminta apa-apa daripadanya, artinya kita akan menutup kebenaran. Ya, kita akan mengikut cara mereka. Sebab mereka yang memberi upah kepada kita. Ini bahaya. Ya. Sebab itu rasul-rasul, ya, mereka tidak minta upah daripada orang kafir. In ajriya illa ala rabbil alamin. Tiada upahku melainkan atas Tuhan sekalian alam. Aku hanya mengharapkan ganjaran ataupun upah daripada Allah yang mengatur sekalian alam ini. Baik, sekali lagi kita sebutkan macam tadi, ya, supaya biasa. Baik, ya, ayat yang ke-141, Kazzabat, termasuk apa? Ma'ruf. Mursalin? Ingatkan perkataan ada orang-orang atau ada yang. Yang kedua, perkataan tu ada di atau tidak. Jadi, ya, walaupun dia tidak sama dengan sorof yang wazan sorof yang kita belajar, tapi tengok pada makna. Orang-orang yang diutus. Termasuk apa? Ada di, ada orang-orang. Ya, isim maf'ul. Isim maf'ul sebab ada di. Ya, kalau tak ada di, baru isim fa'il. Ya, isim fa'il. Okey. Qala depannya.
Fi'il madhi ma'ruf, ya. Qala fi'il madhi ma'ruf. Okey. Solihun ini, ya, kalau nak ikutkan wazan, solihun isim apa ni? Isim apa? Ada bising. Puan Fatimah punya, ya. Dapat kesan Puan Fatimah punya. Ada bising. Kenapa, ya? Tak. Kalau buka bising. Okey. Tadi bising sangat. Sendiri tak dengar. Orang lain dengar. Bising. Okey. Apa dia? Isim fa'il. Tapi dia ni nama seseorang. Nama Soleh. Tapi isimnya isim fa'il. Macam kadang-kadang orang nama Jamil. Ya? Itu warna isim fa'il. Ya? Baik. Kita sambung lagi. Tatakun. Itu masuk apa? Tatakun. Ada ta, ada waw nun. Ada ta, ada waw nun. Mudhari. Fi'il mudhari. Mudhari. Ya. Kemudian ayat yang 144. Ittaku. Ittaku. Tengok pada makna. Puan, siapa lagi? Puan Fatimah pun boleh buka balik. Fi'il amar. Ya. Ati'u. Ati'u. Sama amar, ya. Fi'il amar. As'alu. As'alu. Aku minta. Mudhari. Ya. Fi'il mudhari. Ya. Baik, kita sambung lagi ayat 146, ya. Ayat 146. Atutrokuna. Adakah kamu dibiarkan? Adakah kamu dibiarkan? Pada apa yang hahuna di sini. Aminin, aman sentosa. Fi jannatin, pada kebun-kebun. Wa uyun, dan mata air. Wa zuru'in, dan tanaman-tanaman. Wa nahlin, dan kurma. Tol'uha, mayang. Mayangnya hadin, melambai-lambai. Ayat 149. Watan khituna, dan kamu ukir. Bracket pahat.
minal jibal, daripada gunung-gunung, buyutan, sebagai rumah-rumah. Farihin, orang-orang yang amat cergas. Fattakullah, maka takutlah olehmu akan Allah. Wa ati'uni, dan taatlah olehmu kepadaku. Baik, saya masuk mula. Sambungan daripada kata-kata Nabi Soleh. Dia katakan kepada kaumnya, Atutsraku nafi maha huna aminin. Adakah kamu dibiarkan pada apa yang di sini yang aman sentosa? Atau kita maksudkan, apakah kamu dibiarkan dalam keadaan begini terus aman macam ni? Fi jannati wa uyun, pada kebun-kebun dan mata air. Artinya, kaum Nabi Soleh hidup dalam keadaan tanahnya subur. Sebab itu dikatakan kebun-kebun dan mata air. Wa zuru'in, dan tanaman-tanaman nakhlin wa nakhlin, dan kurma talukha adin, mayangnya melambai-lambai. Kan kurma ni bukan macam kelapa sawit. Kurma ni dia punya tangkai dia panjang. Jadi bila berbuah, dia bergayut, kena angin melambai-lambai. Sebab dia punya leher dia tu panjang. Leher buah dia tu panjang. Kelapa pun tak macam tu. Tapi kurma ni, dia punya mayang ni memanjang. Sehingga kalau buah tu cantik melambai-lambai ke bawah. Wa tanhituna minal jibali buyutan farihin, dan kamu pahat ataupun kamu ukir daripada gunung-gunung jadi rumah-rumah orang-orang yang cergas. Jadi dia punya hebatnya, kaum Nabi Soleh ni, dia buat rumah pada gunung-gunung, ditebuk. Ada bilik, ada dapur, ada ruang luar. Tapi ia betul-betul gunung batu, ditebuk, dipahat, diukir. Itulah kehebatan, dia punya kekuatan kaum Nabi Soleh. Farihin, orang-orang yang cergas. Ini bolehlah diletak nama-nama anak-anak cucu Farihin. Dia sama dengan Rasyidin, orang-orang yang cerdik, Rasyidin. Orang-orang yang mendapat petunjuk pun Rasyidin, pun boleh Farihin. Kemudian fatakullaha wa ati'uni, maka takutlah olehmu akan Allah dan taatlah olehmu akan aku. Mana nasihat kepada Nabi Soleh ini, takutlah kepada Allah. Jangan terus-menerus kufur macam ni. Allah bagi nikmat kepada kamu. Kamu ni hebat. Boleh buat rumah dalam gunung-gunung, dan diberikan tanah yang subur, dengan tanaman-tanaman kurma yang banyak melambai-lambai buahnya. Takutlah kepada Allah dan taatlah olehmu kepadaku. Mana dengarlah nasihat-nasihatku ini. Jadi pujukan Nabi Soleh kepada kaumnya yang disebut Samud. Jadi kaum Samud ni memang hebat. Hebatnya dia punya kekuatan tersendiri. Siapa yang ada rumah dalam batu,
dalam dalam gunung, itu adalah orang yang terhebat. Ya. Disangkakan bahawa ia tidak akan, ya, dia akan aman sentosa, ya, kerana berdindingkan batu pejal. Macam itulah. Ia tak takut adanya ribut atau taufan. Itu, ya, kelebihan pada kaum Samud ini. Baik, kita semak semula daripada ayat 146, ya. 146 terangkan balik. Tutrokuna. Tutrokuna termasuk apa ni? Pertama dapat dikenal ada ta, ada waw, nun. Buka mic, ya. Tutrokuna. Lambat. Fi'il mudhari' majhul. Fi'il mudhari' apa? Majhul. Ya. Kamu di, kan? Kamu di, ada di. Kamu dibiarkan. Ya. Aminin. Ya, ni yang aman sentosa. Ni termasuk apa? Ada yang. Ya. Dengar tak bunyi bising? Dengar, ya? Puan Fatimah punya yang bising, tak tahu kenapa. Puan Haji Fatimah. Yang lain? Itu isim fa'il, ya. Jannat, jannatin wa uyun wa zuru'in wa nahlin tal'a, hati tak ada. Kemudian ayat 149. Tanhituna. Itu fi'il. Yang lain nak jawab, buka mic, ya. Fi'il mudhari' apa? Fi'il mudhari' ma'ruf. Fi'il mudhari' ma'ruf. Farihin termasuk apa? Farihin. Fa'ilun. Ja'ilun. Tak ingat. Isim fa'il. Isim fa'il. Fi'il mudhari' kan ada ya, ada ta di awal, ya. Fa'ilun, ja'ilun, farihun. Kalau seorang farihun. Kalau ramai farihina, farihuna. Jangan kira yang yanun tu. Bila kira yanun tu nampaklah jamak. Sampai ha saja. Sampai ha saja. Farihun atau farihin, tak kisahlah, ya. Isim fa'il. Isim fa'il. Isim fa'il saja, tak ada majhul. Itaku. Fi'il amar. Tadi dah jumpa dah? Ati'u. Fi'il amar juga. Okey, kita sambung lagi ayat 151. Wala tuti'u, dan jangan kamu taati. Dan jangan kamu taati amro, akan urusan al-musrifin, akan orang-orang yang nanti akan urusan, kemudian musrifin, orang-orang yang melampaui batas. Allazina, iaitu orang-orang yang yubsiduna, mereka buat kerosakan. Fil ardi, di bumi. Wala, dan tidak
yuslihun, mereka berbuat baik. Qalu, telah berkata mereka, innama, sesungguhnya tidak lain, anta, engkau, minal musahharin, min daripada al-musahharin, orang-orang yang diberi ilmu sihir. Orang-orang yang diberi ilmu sihir. Baik, semak semula. Kata Nabi Saleh, la tuti'u amral musrifin, dan jangan kamu taati akan orang-orang yang melampaui batas. Itu nasihat Nabi Saleh. Orang-orang melampaui batas ni maknanya orang yang dalam kekufuran dan menentang Allah Ta'ala. Jangan kamu taati mereka. Allazina yufsiduna fil ard, orang-orang iaitu orang-orang yang mereka buat kerosakan di bumi. Wala yuslihun, dan tidak mereka berbuat baik. Maknanya orang-orang yang buat kerosakan di bumi, iaitu mereka melakukan kekufuran terhadap Allah, dan mereka tidak mau buat baik. Bukan nak mengajak orang mentaati Allah, tapi mengajak orang supaya kafir. Seperti mereka kafir juga. Qalu, telah berkata mereka, innama anta minal musahharin. Kaumnya menjawab, sesungguhnya tidak lain engkau, wahai Saleh, daripada orang-orang yang diberi ilmu sihir. Tengok, dia tuduh Nabi Saleh kononnya dapat ilmu sihir. Yang dia ajar tu adalah ajaran sihir. Orang mengajak kepada jalan Allah, dikatakanlah kononnya dia mengajak ilmu sihir. Ini para rasul dituduhlah ahli sihir, dituduh kalau Nabi dituduh ahli syair, dituduhlah sebagai pawang, dituduhlah belajar daripada pendeta Nasara, macam-macam tuduhan kepada Nabi. Begitu juga Nabi-Nabi terdahulu. Mereka benar, tetapi fitnah yang dikenakan kepadanya amat berat. Begitulah kepada keadaan sekarang. Kadang orang yang mengajak benar kepada Al-Quran, mengajak benar kepada hadis Rasul, supaya beramal kepada Al-Quran, beramal dengan hadis Rasul, sebagaimana ulama-ulama terdahulu mengajak manusia kepada kembali kepada Quran dan sunnah. Tapi kadang orang-orang ini menjadi sasaran fitnah. Itulah cara syaitan nak menutup cahaya Allah, supaya Al-Quran ini jangan diajar. Quran ini jangan orang tahu. Biar manusia ni terus gelap, buta, taklid saja kepada guru-guru. Inilah akan berlaku begitu. Para rasul dulu macam itulah. Walaupun dia benar, tapi dituduh fitnah yang jahat. Dan begitu juga keadaan sekarang macam itu. Jadi sebab itu cerita-cerita rasul ni sebenarnya adalah ibrah, iaitu pengajaran buat masa kita sekarang. Sebab itu Allah letakkan sejarah-sejarah Rasul atau cerita-cerita Rasul, supaya ia menjadi satu inspirasi, kekuatan kepada diri seseorang untuk terus cekal hidup dan tawakal kepada Allah. Itulah kisahnya. Baik, ada kita punya kerja rumah perlu diselesaikan hari ini juga. Kita sama-sama semak balik kerja rumah. Tengok
Boleh sebutkan ya kalimah-kalimah yang diberikan ya. Hurufnya saja. Sebut huruf dulu. Ya, apa hurufnya? Nombor 1. Sebut. Ada suara tak? Buka mic. Mic tutup. Buka mic tu. Hmm. Mic tutup. Tak boleh bersuara. Silakan. Hmm. Okey. Haji Zara ada buka. Mujrimun dia punya perkataannya apa? Jim, Ro, Mim. Okey, satu. Nombor 2. Nah, yang ditulis tu lah. Tak payah cari kat Quran. Yang ditulis. Yang buat latihan tu. Hmm. Buat ke tak buat? Tak, saya nak dia punya huruf. Hurufnya. Tak, saya nakkan perkataan 3 huruf dia. Huruf Sin, Fa, Ain. Okey. Nombor 3. Sekali. Ra, Zalam. Okey. Nombor 3. Nombor 4. Lama sangat mencari. To, Ra, Zal. 5. Okey, nombor 5. Ya, puan. Ra, Jim, Mim. 6. Yang lain boleh buka ya, cuba buka. Kalau bising baru boleh tutup. Cuba buka yang lain. Tolong sikit. Hmm. Nombor 6 apa? Kaf, Zal, Ba. Lagi ada lagi? Apa dia? Pa, Taha. Okey. Nombor 8 ada? Yang lain tak boleh tolong ke? Tak buat ke? Rin, rokok. Rin, rokok. Ada lagi? Ain, ba, ta. Sa. Ain, ba, sa. Okey. 11 ada ke? 11. Banyaknya. Ha? Itulah. Kenapa sampai 10, 11 lah? Batosin. Baik, saya nak tengok yang baru yang mana? Siapa tulis yang baru? Jadi kaf zabah saja ya, tak mau rojimim itu lama-lama tu. Lama tu. Lagi? Itu 1, 2, 3, 4, 5. Batasin tu 5. 6. 6 apa? 6. Batasin lagi? Holamdal. Okey, holamdal. Okey. 6. 7.
7 tak dapat. Apa dia? Apa dia punya nombor 7? Mim sin ha. Oh, nombor 3 tak ada. Okey, okey. Kita ambil kazaba dulu. Kazaba mudhari ya kazibu kaziban, okey. Muka surat 340. Yang lain ambil tahu ya. Nombor 2 pataha. Tak, ya nanti dulu. Mudhari masdar sebut dulu. Pataha. Lagi patahan. Muka surat 236. 727. Okey. Nombor 3 Goriko. Okey. Okay, kita ambil Goriko lah. Jadikan nombor 3. Okey. Ya geroku Garakan. Okey, muka surat 263. Nombor 4 Batosa. Oh, membuat Batosa. Okay. Dah, itu dah. Itu dah. Yang Batosin tu, Batosin. 37. Tak, dia bunyikan mudhari dulu. Mudhari. Batosa. Yab. Okey. Ya betisu. Ya betisu ya. Lagi masdar dia? Batshan. Okey. Muka surat apa? 37. Ingatlah tu. Iza batos tum jabiri. Sakit lutut lah. Dah tahu. Tinggalkan. Lagi? Nombor 6. Tadi kolam dia lain. Oh, nombor 6 apa? Ain. Oh, ain basah. Itulah tadi terbalik-balik. Ya. Ain abisa lagi mudhari. Abesan. Okey, muka surat 2. Okey. Nombor 7. Oh, holada pula. Okey, holada yahludu. Masdar huludan. Muka surat 89. Yang lain ambil tahu. Lagi? Ada lagi? Dah. Habis. Okey, kita habiskan sorob nombor 1. Kazaba yakzibu kaziban. Kaziban. Okey. Amar nahi. Lagi?
Lagi. Lagi. Kuziba yukzabu. Okey. Nombor 2. Fataha yaftahu fatahan. Teruskan. Okey. Okey. Fattahun. Futiha yuftahu. Okey. Nombor 4. Nombor 3. Nombor 3. Gharika. Okey. Nombor 4 terus ya? Okey. Masdar apa fi'il amar nahi? Igraq. Lagi. Gharikun maghrukun. Lagi. Lagi. Okey. Lagi. Yughraq. Okey, nombor berapa? 4 dia. Batosha. Batosa yabtisu batshan. Kalau amar apa? Yabtisu. Tak, amar dia nahi. Ya. Baik semula. Madinya batosa. Mudhari'nya? Ya betul, bukan yapti. Tadi siapa sebut yapti ni? Ya betul. Okey, amarnya apa? Amar nahi. Betus. Lagi. Okey, lagi. Okey. Ya. Okey, nombor 5 ke nombor 6 ni? Bisa. Abisa ke abasa? Abasa. Tadi siapa sebut abisa ni? Abasa? Yak bisu ke yak basu? Tadi ada yang sebut yak bisu, yak basu pula. Okey. Tu yak basu pula. Ustazah nanti dulu. Ustazah ambil kat mana tu? Atau buat sendiri? Tengok buat sendiri tak boleh. Kena tengok kamus. Ya. Dia punya baris tak sama. Kalau buat sendiri nanti main suka kita punya baris. Sebab 3 huruf ni memang para abasa yang bisu. Sekarang ni absan, okey. Dia punya amar nahi. Ibis nahi. Okey. Lagi. Kejap. Habiskan ni dulu. Apa dia? Okey. Apa nak tanya apa? Tapi
Kalau abisa mudhari'nya? Okey, abisa ya basu. Dua-dua kita ambil tapi makna lain-lain ya. Kalau kita yang patut yang dikendaki yang abisa ni lah. Abisa ya basu. Ha? Ya basu. Okey. Masdarnya? Abasan. Okey. Itu maknanya sia-sia. Sia-sia. Ya. Yang tadi yang disebut abasa ya bisu, itu makna lain. Itu makna lain. Jadi kita ambil yang bawah iaitu abisa yang basu, iaitu maknanya sia-sia. Sia-sia, main-main. Okey, main. Sia-sia lah. Okey, yang akhir Holada. Lagi? Uludan lagi? La tahlud. Holidun. Mahludun. Okey. Ya. Satu lagi. Ulida yukhladu. Alhamdulillah. Ya. Yang lain buat catatan ya, kalau tak sempat tengok kamus tu, catatkan, tengoklah sendiri kamus tu. Baik ya, untuk akan datang ya, cuba ambil 2-3 latihan ni untuk membiasakan supaya jangan lupa ya. Okey. Ayat yang ke 173 mana tadi? Oh, sorry. Ayat 100 yang tambah ya, sambungan tadi. Tadi kita berhenti ayat 153. 153. Sekarang kita ambil ayat 154. Perkataan as-sadiqin, hujung ayat. Sadiqin. Ayat 55, 155, hujung ayat juga. Maklum. Ayat 156, azim. Ayat 157, nadimin. Sebelum nadimin ada satu lagi, aqaru. Fa'aqaruha, aqaru dengan nadimin ya. Itu saja. Saya ulang. Sadiqin, maklum, azim, aqaru, nadimin. Nadimin itu. Tengok dalam kamus Okey, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat apa yang kita belajar ini diberkati Allah insya-Allah. Sadaqallahul azim.